Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi. Bertemu lagi di siri video di channel YouTube Sahalimi. Pada hari ini saya ingin berkongsi dengan tuan-tuan untuk bagaimana kita nak menggunakan aplikasi screen recording di iPad. Okey, tuan-tuan dan puan-puan, terlebih dahulu saya cadangkan tuan-tuan dan puan-puan haruslah addkan screen recording di bahagian control center tuan-tuan dan puan-puan. Ini yang namakan control center, iaitu kita boleh akseskan control center dengan kita tap pada bahagian atas, tarik daripada atas turun ke bawah dan dapatlah control center begini. Kemudian perlulah aktifkan dahulu screen recording ini di bahagian control center untuk memudahkan kita. Okay, how to add this button, how to enable this screen recording at the control center. Tuan-tuan perlulah pergi kepada bahagian setting. Okey, scroll down, dapatkan control center. Tekan pada control center. Okey, di sini ada tuan-tuan boleh tengok app yang tuan-tuan boleh customize. Okey, so untuk saya akan dapatkan screen recording. Okey, saya daripada bahagian bawah, bila tuan-tuan klik pada add, so dia akan terus kepada atas. So automatically kita akan nampak di bahagian control center. Okey, kita pilih screen recording dan dia akan terdapat di control center. Untuk memulakan screen recording, tuan-tuan dan puan-puan bolehlah pergi kepada control center dan tekan butang screen recording lama. Okey. Dan tuan-tuan dan puan-puan aktifkan microfon terlebih dahulu. Jika tuan-tuan dan puan tidak mengaktifkan enable the microphone, so dia hanya record screen tanpa audio. So kalau tuan-tuan ingin membuat record bersama dengan audio, tekan lama pada screen recording dan tekan butang aktifkan microphone, kemudian tekan sekali lagi start recording, kemudian tuan-tuan bolehlah mula-mulakan rakaman sekarang. Untuk menamatkan rakaman, tuan-tuan sekali lagi pergi ke control center dan kemudian tekan butang recording. Okay, so itu sahaja perkongsian ringkas saya bagaimana nak record screen bersama audio di iPad. Semoga bermanfaat. Kongsikan video ini dengan rakan-rakan. Saya jemput subscribe video di channel di YouTube saya. Jumpa lagi. Bye-bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.